Untuk segmen Top 5 kali ini, jom kita kenal antara 5 kelab penyokong bola sepak yang terbaik dari seluruh dunia. Yang pertama, BVB The Unity. Kumpulan ini merupakan penyokong kepada kelab Borussia Dortmund daripada Liga Jerman atau dikenali sebagai Bundesliga. Hitam dan kuning merupakan antara warna rasmi kumpulan penyokong ini. Meriah kan? White Knights merupakan penyokong fanatik untuk kelab Al-Zamalek yang berasal daripada Egypt. Pasukan penyokong ini ditubuhkan pada Mac 2007 dan merupakan yang pertama di daerah Mina bagi negara Egypt. Selain putih, merah dan hitam juga merupakan warna rasmi bagi Ultras ini. The Cops, ini bukan asing lagi. Kelab penyokong Liverpool yang terkenal dengan tagline-nya You Will Never Walk Alone. Penyokong-penyokong ini lebih terkenal dengan panggilan Cobites. Brigade Rossoneri merupakan penyokong fanatik untuk kelab AC Milan dari Liga Itali. Mereka ini sangat terkenal dengan koreografi yang menakjubkan. Cuba tengok. Ultras Serb merupakan penyokong fanatik untuk kelab Real Madrid. Dari baik-baik lagu hinggalah ke poster, Ultras ini antara yang terbaik. Ha, tak kisahlah anda Ultras yang mana satu, fanatik juga. Tapi pastikan anda menyokong mereka ini dengan cara yang berhemah, okey?